Kementerian Kesihatan KKM menjangkakan jumlah kes COVID-19 terus meningkat untuk beberapa hari akan datang berikutan galakan penggunaan ujian kendiri dan RTK antigen bagi membolehkan lebih banyak ujian saringan dijalankan. Bagaimanapun, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan, Kesihatan Awam, Datuk Dr. Chong Chi Kiong berkata, dengan lebih banyak kes positif jangkitan dan kontrak rapat dikesan, mereka akan diasingkan dan dikuarantin, maka kes akan mula berkurangan dalam masa beberapa minggu. Menerusi satu kenyataan, beliau berkata pihaknya sedaya upaya mengesan sebanyak mungkin kes positif bagi mengurangkan penularan wabak dalam komuniti. Jika perkara itu dapat dicapai, strategi ujian COVID-19 dapat disusun semula bagi memastikan pengesanan kes untuk pengasingan dan pemantauan adalah lebih berkesan. Beliau yang juga Ketua Pasukan Bertindak Khas Greater Klang Valley berkata ramai mempersoalkan angka kes positif terus meningkat di Greater Klang Valley meskipun kadar pembelian vaksin ditingkatkan. Ujarnya adalah penting untuk difahami bahawa penularan wabak ini adalah jauh lebih besar berbanding jumlah kes positif yang dikesan setiap hari. Kebanyakan individu yang tidak mengalami gejala tidak menyedari bahawa mereka telah pun dijangkiti dan boleh menyebarkan virus kepada orang lain. Mengulas lanjut katanya keberkesanan vaksin mengambil masa iaitu 2 minggu selepas melengkapkan dos kedua. Justru vaksin memerlukan masa untuk bertindak balas dan melindungi individu terbabit. Malah kemunculan varian Delta dalam komuniti yang mempunyai kadar jangkitan lebih tinggi turut menyumbang kepada peningkatan kes COVID-19. Berdasarkan data dari negara yang merekodkan kadar vaksinasi tinggi, jangkitan virus masih boleh berlaku disebabkan oleh varian Delta walaupun terdapat pengurangan ketara pesakit yang masuk ke hospital dan pesakit bergejala teruk.